Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumpulan kami ingin membentangkan tentang peranan-peranan institusi zakat dalam ekonomi. Saya Siti Syazwani binti Yunaris, nombor matrix 2311 Saya Nurul Farah Izzati binti Ismail, nombor matrix 2400-211. Saya Siti Aisyah binti Ismail, nombor matrix 2500 Saya Azman Ahlami binti Hamid, nombor matrix dua empat kosong kosong dua jadi kosong Baik, kita akan mulakan dengan definisi zakat. Dalam bahasa Arab, zakat secara umumnya bererti pertambahan berasaskan pengertian umum ini ia kemudiannya digunakan bagi banyak pengertian seperti cerdik, subur, jernih, berkat, kepujian bersih dan lain-lain. Sebagai satu istilah dalam pengajian hukum Islam atau fiqh, zakat bererti mengeluarkan kadar tertentu dari harta yang tertentu bagi faedah golongan yang berhak menerimanya sebagaimana yang ditentukan oleh Allah. Dalam penggunaan lain, ia juga bererti harta yang dikeluarkan itu sendiri. Seterusnya bagi dalam persyariatan zakat yang terdapat dalam Al-Quran dan As-Sunnah Al Di dalam Al-Quran seperti bagaimana kita tahu terdapat banyak dalam persyariatannya Antaranya dari surah Al-Baqarah ayat 34 dan surah at Taubah ayat 103 Tetapi yang sering kali mendengar di uh, telinga kita adalah daripada surah Al-Baqarah Iaitu wa'aki wa wa'atu zakat dan dirikanlah solat dan tunaikanlah zakat Dari segi As-Sunnah pula uh, terjemahannya ialah dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mengutus Muaz ke Yaman beliau berpesan, "Hai Muaz, engkau hendak mendatangi sekelompok kaum dari kalangan ahli kitab di Yaman, maka mula-mula yang harus engkau lakukan adalah ajak mereka untuk bersaksi bahawa tiada Tuhan selain Allah dan aku Muhammad adalah utusannya. Apabila mereka mentaati dan mengikuti engkau, maka beritahu mereka bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah mewajibkan atas mereka salat lima kali sehari semalam. Setelah itu, jika mereka mengikuti perintahmu mendirikan salat, beritahukan kepada mereka Allah telah mewajibkan atas mereka untuk membayar zakat yang diambil dan dihimpun dari orang-orang kaya di antara mereka lalu diserahkan atau didistribusikan kepada orang-orang miskin mereka. Apabila mereka mentaati engkau, maka hendaklah engkau melindungi harta mereka. Hendaklah engkau takut dan berhati-hati terhadap doa orang yang teranaya kerana tidak ada penghalang antara doa orang yang teranaya dengan Allah. Seterusnya, kita akan beralih ke jenis-jenis zakat. Zakat antaranya adalah uh, ke antara kewajipan zakat yang perlu dilunaskan yang pertama adalah zakat fitrah zakat fitrah ini adalah zakat diri yang difardukan ke atas setiap individu, lelaki dan perempuan muslim yang bermuka mampuan dengan syarat-syarat yang ditetapkan jadi zakat fitrah ini adalah antara zakat yang tidak boleh diabaikan uh, oleh setiap individu kerana ini adalah kewajipan dalam Islam yang kedua adalah zakat simpanan zakat simpanan ini adalah zakat daripada wang simpanan kita yang telah cukup daripada segi nisab dan juga haulnya. Dan yang ketiga adalah zakat emas dan perak iaitu di antara emas dan perak yang dimiliki oleh kita sama ada dipakai ataupun disimpan. Yang keempat adalah zakat tanaman. Zakat tanaman ini adalah zakat yang perlu dilunaskan oleh pengusaha-pengusaha pertanian seperti padi, kurma dan gandum mengikut nasab dan hau yang telah ditetapkan bagi melunaskan tuntutan zakat mereka. Yang kelima adalah zakat pelaburan iaitu keuntungan daripada pelaburan saham atau hartanah yang berlebihan haruslah dilunaskan dalam zakat pelaburan. Dan yang keenam adalah zakat perolehan. Zakat perolehan ini adalah bagi individu-individu yang bekerja mempunyai pendapatan bulanan atau gaji. Dan yang terakhir adalah zakat perniagaan jadi siapa yang perlu membayar zakat perniagaan ini iaitu zakat perniagaan ini perlu dilunaskan oleh syarikat-syarikat yang mempunyai keuntungan daripada perniagaan yang berkembang jadi dalam sebuah syarikat itu jika keuntungannya adalah melebihi daripada keperluan uh, sebagai satu sumber kepada syarikat maka mereka perlu melunaskan tuntutan dalam zakat perniagaan seterusnya apa itu institusi zakat? Institusi zakat merujuk kepada institusi Islam yang bertanggungjawab menguruskan kewangan masyarakat Islam terutama berkaitan dengan kutipan dan agihan zakat kepada asnaf untuk tujuan meningkatkan taraf kehidupan asnaf. Menurut Muachahini Tarimin 2006, institusi zakat merupakan institusi yang dilantik oleh kerajaan yang memerintah dalam sesebuah kerajaan Islam dan bertanggungjawab mengutip dan mengagihkan dana zakat kepada asnaf yang telah ditentukan dalam Al-Quran dan hadis secara ijtihad ulama. Sofian Ahmad dan Luqman Mahadi 2013 pula mendefinisikan institusi zakat sebagai wakil pemerintah untuk menguruskan segala urusan yang berkaitan dengan zakat iaitu mengumpul dan mengagihkan zakat kepada asnaf. Seterusnya kita akan lihat institusi-institusi zakat yang terdapat di Malaysia. Yang pertama, Pusat Pungutan Zakat Mawi, yang kedua Lembaga Zakat Selangor, yang ketiga Majlis Agama Islam Negeri Johor, yang keempat Lembaga Zakat Negeri Kedah, yang kelima Zakat Pulau Pinang, yang keenam Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak, yang ketujuh Pusat Zakat Negeri Sembilan. Yang ke-8, Zakat Melaka Lembaga Zakat Selangor LZS mengumumkan 1.22 bilion ringgit kutipan zakat tahun lalu tertinggi sejak penubuhannya pada 1994. Pencapaian kutipan menunjukkan peningkatan 9% berbanding 1.12 bilion ringgit direkodkan pada 2023. Sejumlah RM1.19 bilion telah diagihkan kepada lebih 370,000 penerima zakat asnaf di seluruh Selangor. Pencapaian ini mendadakan tahun ketiga berturut-turut Lembaga Zakat Selangor melepasi paras kutipan dan agihan zakat melebihi RM1 bilion. Beliau berkata demikian ketika mengumumkan prestasi kutipan dan agihan zakat serta pelancaran laporan kelestarian 2024 LZS di Shah Alam siang tadi hadir sama pengerusi LZS Tan Sri Syed Anwar Jamalulail Lail Tambah khaizir, pencapaian 2024 membuktikan kepercayaan berterusan lebih 380,000 pembayar zakat selangor serta iltizam LZS dalam mengurus dana zakat berintegriti dan berimpak Zakat pendapatan kekal penyumbang utama dengan 7 712 juta ringgit. Sementara itu, Tan Sri Syed Anwar berkata, LZS menyasarkan 2 bilion ringgit kutipan zakat pada 2030. Seterusnya, ke-9, Majlis Agama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang. Ke-10, Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Terengganu. 11, Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan ataupun MAIK Kedua belas, Pusat Zakat Sabah Tiga belas, Tabung Baitumal Sarawak Dan yang terakhir, Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis Ok, seterusnya kita masuk ke dalam Peranan Institusi Zakat dalam Ekonomi Ni. Dan tadi kita jumpa lah beberapa isu Ada yang bila mana mak sakit Ayah bekerja Anak tidak dapat untuk pergi ke sekolah Jadi dengan jalan inilah kita dapat tahu Dan juga kita cuba untuk sampaikan kepada Orang pembayar-pembayar zakat Di Lembaga Zakat Negeri Kedah Di LZNK Untuk terus menyumbang lah Sama ada menyumbang takat Pada Lembaga Zakat Negeri Kedah Menyumbang sedekah Sari seringgit Pada Lembaga Zakat Negeri Kedah Ataupun Antara peranan-peranan institusi zakat dalam ekonomi termasuklah membasmi kemiskinan. Zakat ni dapat menyediakan bantuan kewangan asas kepada golongan-golongan asnaf dan juga golongan-golongan fakir miskin. Sebagai contoh, zakat memastikan golongan tersebut, golongan fakir miskin dan golongan asnaf ni mempunyai keperluan asas seperti keperluan makanan, pakaian dan juga tempat tinggal bagi mereka dapat meneruskan kehidupan. Seterusnya, zakat juga dapat mengurangkan beban hidup dan ketergantungan masyarakat. Sebagai, seperti kita maklum, bantuan zakat ini dapat membantu mengurangkan tekanan kos sara hidup dan juga mengelakkan masyarakat daripada terjebak dengan hutang. Sebagai contoh, zakat menyediakan bantuan belajar seperti dermasiswa, bantuan yuran pendaftaran dan juga bantuan tiket penerbangan yang dihasilkan kepada pelajar-pelajar yang kurang berkemampuan tetapi ingin melanjutkan pelajaran mereka ke peringkat yang peringkat lebih tinggi. Akhir sekali, Zakat juga dapat mengurangkan kadar kemiskinan negara. Program Zakat yang tersusun dapat menyumbang kepada pengurangan kemiskinan tegar sama ada di peringkat negeri dan juga peringkat negara. Seperti yang kita maklum, MAWIP, Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan melaksanakan program seperti bantuan ekonomi ataupun modal perniagaan, pemberian peralatan dan juga kursus keusahawanan untuk membantu peniaga-peniaga kecil di seluruh Malaysia untuk berniaga. Di samping itu, mencegah aktiviti ekonomi haram juga termasuk dalam peranan-peranan institusi zakat dalam ekonomi. Sebagai kita tahu, Zakat menyucikan harta dan mendorong umat Islam mencari pendapatan yang halal. Jadi, secara tidak langsung, um, zakat ini dapat membentuk ekonomi yang lebih beretika, telus dan adil di dalam Malaysia. Harta haram ini tidak layak dizakatkan bertujuan untuk mengurangkan riba, rasuah, penipuan dan juga penyelewengan. Seterusnya, yang ketiga, Peranan institusi zakat dalam ekonomi adalah mengenal pasti golongan yang layak menerima zakat. Lembaga zakat negeri perlu mengenal pasti golongan yang layak menerima zakat lebih-lebih lagi dalam penentuan fakir dan miskin untuk agihan zakat. Seperti yang kita tahu bahawa golongan fakir dan miskin ini bersifat umum yang memerlukan penilaian dalam had kifayah bagi melayakkan golongan tersebut menerima zakat. Had kifayah Had kifayah di setiap negeri adalah berbeza mengikut kepada keperluan institusi zakat itu dalam menguruskan pentadbiran dan proses zakat secara lancar dan sempurna. Had kifayah adalah satu garisan kecukupan bagi seseorang individu atau sesebuah keluarga. Ia merujuk kepada suatu had atau keperluan asas minimum yang ditetapkan oleh lembaga zakat negeri berdasarkan kos sara hidup masa kini. Penentuan had kifayah ini berubah mengikut perubahan masa dan tidak statik. Pada masa akan datang, kos sara hidup akan bertambah maka penilaian perlu dibuat untuk memastikan bahawa penerima agihan zakat adalah dalam kategori miskin Innamassadaqatulilfuqara والمساكين والعاملين عليها والمؤلفه قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضه من الله والله عليم حكيم Jadi, terdapat 8 golongan yang layak menerima zakat. Yang pertama, asnaf fakir. Asnaf fakir adalah orang Islam yang tiada harta dan pendapatan atau ada harta atau pendapatan tetapi tidak mencapai 50% daripada had kifayah dirinya dan tanggungannya. Yang kedua, asnaf miskin. Asnaf, asnaf, miskin adalah orang Islam yang mempunyai harta atau pendapatan yang hanya boleh menampung lebih 50% keperluan dirinya dan tanggungannya tetapi belum mencukupi had kifayah. Yang ketiga, amil. Amil adalah golongan yang bertanggungjawab menjalankan pengurusan zakat iaitu kutipan dan agihan zakat. Golongan yang keempat adalah mualaf. Mualaf adalah golongan bukan Islam pada asalnya tetapi terbuka hati untuk memeluk Islam. Golongan ini perlu dibantu supaya mereka dapat merasai belas kasihan, kasih sayang dan pembelaan daripada saudara seagama yang dituntut oleh agama Islam. Yang kelima, Rikok. Rikok adalah golongan yang terbelenggu dalam satu keadaan yang menghalanginya daripada menjadi seorang yang lebih baik. Yang keenam, Fisabilillah Fisabilillah adalah golongan yang berjuang untuk menegakkan agama Islam Fisabilillah ini tak semestinya kita perlu angkat senjata dan berperang di jalan Allah Kita pergi belajar pun dikira sebagai Fisabilillah Seterusnya, golongan yang ketujuh ialah Ghorimi Gharimin adalah golongan yang berhutang untuk memenuhi keperluan asas diri dan keluarga tetapi tidak berupaya untuk membayarnya semula. Di antara syarat bagi golongan ini adalah hutang sudah sampai tempo dan perlu dijelaskan agar dapat mengelak kemudaratan yang lebih besar daripada berlaku. Dan yang terakhir adalah Ibnu Sabil. Ibnu Sabil merupakan seorang musafir yang menghadapi kesusahan ketika atau semasa perjalanan. Dengan syarat, perjalanan tersebut perlulah berlandaskan syarak dan bukan untuk tujuan maksiat. Berikutnya adalah peranan institusi zakat yang keempat iaitu mengumpul struktur kewangan kegemaran. Peranian ini berani ingin zakat institusi zakat memiliki fokus yang penting kepada keluarga fakir dan miskin. Dana zakat yang diagihkan digunakan untuk menanggung pembiayaan seharian mereka. Di samping itu, dana zakat ini juga mampu mengurangkan beban kewangan mereka sekaligus menjamin kehidupan yang lebih selesa. Sebagai contoh, Golongan fakir dan miskin ini dapat menggunakan dana zakat tersebut bagi tujuan pembiayaan perubatan, perbelanjaan sekolah dan mendapatkan bekalan makanan. dan institusi zakat yang kelima adalah membuka peluang peluang pekerjaan yang baru bagaimanakah institusi zakat dilihat dapat membuka peluang pekerjaan yang baru tersebut kita akan melihat kepada dua situasi ataupun dua keadaan yang membuktikan bagaimana institusi zakat dapat membuka peluang pekerjaan yang baru kepada orang ramai situasi yang pertama ehm um, kawasan yang membangun kawasan membangun dengan pesat yang mana uh, terdapat majoriti penduduknya adalah muslim kegiatan ekonomi di kegiatan ekonomi di kawasan tersebut membangun dengan pesat dan pendapatan komuniti muslim juga bertambah yang mana akan membawa ke, kepada uh, aktiviti kutipan akan semakin rancak di kawasan tersebut Hasilnya, terdapat ke, uh, keperluan untuk menambah bilangan para petugas pentadbiran dan juga ambil amir zakat yang baharu supaya pengutipan zakat pada musim seterusnya dapat dilakukan secara uh, efisien dan lebih bersistematik. Sekarang kita lihat kepada situasi yang kedua. Kesitansi kedua berlaku apabila penerima zakat ataupun kita sebut sebagai mustahik melaburkan dana ataupun zakat yang diterimanya. Sebagai contoh, seorang miskin uh, yang menerima sumbangan daripada sum institusi zakat tersebut menggunakan sebahagian kecil wang itu sebagai modal untuk memulakan perniagaan baru secara kecil-kecilan daripada aktiviti ini orang lain yang tidak berpendapatan juga turut diberikan pekerjaan sekiranya pelaburan daripada dana sakit tersebut uh, telah berkembang dan perniagaan secara kecil-kecilan tersebut juga telah berkembang ke peringkat yang lebih tinggi seterusnya Peratusan kadar pengangguran juga dapat dikecilkan yang mana akhirnya dapat menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi yang lebih besar. Peranan institusi zakat yang terakhir ialah mengurangkan impak impak inflasi terhadap masyarakat. Apakah yang dimaksudkan dengan inflasi? Inflasi merupakan satu fenomena kenaikan harga barang atau perkhidmatan secara berterusan yang mana boleh memberi akibat buruk kepada pertumbuhan ekonomi negara. Oleh itu, institusi zakat dilihat berkemampuan bagi membendung masalah ini melalui dua pendekatan utama yang disebut sebagai pendekatan kuantitatif dan juga pendekatan kualitatif. Baiklah, bagaimana pula aspek kuantitatif dan juga aspek kualitatif yang dikategorikan sebagai peranan institusi zakat institusi zakat ini mampu mengurangkan tekanan inflasi terhadap masyarakat. Aspek kuantitatif Melalui pendekatan ini, institusi zakat dilihat menangani masalah ketidakseimbangan yang berlaku di antara permintaan dan juga penawaran agregat di dalam negara. Zakat berfungsi sebagai satu instrumen fiskal yang penting bagi mengagihkan semula kekayaan daripada golongan berkemampuan kepada, kepada golongan yang kurang berkemampuan. Maka, pendapatan golongan ini yakni golongan yang kekurangan akan meningkat dan pada masa yang sama akan menambah kuasa bagi penduduk di kawasan tersebut yang mana akan memberi kesan kepada permintaan agregat yang dapat distabilkan. Di sini terbuktilah bahawa aspek kuantitatif berkesan. Aspek kuantitatif yang dijalankan oleh institusi zakat berkesan dalam menangani masalah inflasi. Aspek yang kedua ialah aspek kualitatif. Aspek kualitatif ini melibatkan peranan institusi zakat bagi mengatasi inflasi akibat faktor manusia seperti rasuah, pentadbiran yang lemah, pengutipan cukai yang berlebihan dan juga pencetakan wang berlebihan institusi zakat akan mengumpul dan membagikan zakat berdasarkan ketaatan orang yang mampu mengawal rasuah. Selain itu, zakat Ayong. juga menetapkan kadar yang spesifik yang mana ditetapkan oleh pembuat undang-undang yang mana boleh mengelakkan bayaran cukai tinggi yang akhirnya menyumbang kepada inflasi. フフフ。